Okay guys, Lancer nak upgrade rotor belakang, masuk Brembo. Depan dah ada dah. Okay, ni yang bagai hadapan . Memang dah tersedia. Sekarang ni kita nak upgrade belakang. Okay guys, Lancer sudah siap. Pasang, nak masuk caliper. Ni lagi handsome pada kereta. Rambut pun potong. Siap pasang, siap leading. Okay, semua dah ngam-ngam soy. Warna gold tu nanti hilang lah dekat disc tu. Lancer akhirnya siap. Okay, okay guys, okay, tengok dia punya belakang. Oh, handsome.